Saya beli-beli lupa. Salam, salam. Smile, smile, smile. Smile, smile. Syari Haji. Ini macam Datuk kecil. Macam Datuk. Sebentar, subscribe dulu. Udah belum? Subscribe, like, and comment. Selamat menonton. Hi, morning. So, welcome to my YouTube channel. Sehari ini dia dengan ibu bawa breakfast ke rumah ayah dan my teacher. Ini apa ni? Allah geram. Kakak, abang, kakak. Kakak pula. Abang. Datuk kalau kecil lah macam ni. Okay. Okay, so hari ni kita akan breakfast sama-sama. Jom kita makan. Lemak ni, Mbak. Dagang. Nasi dagang, Bu. Nasi dagang? Nasi Terengganu. Nama saya lah. Cakap nasi padang. Nah, ini iwak tongkol. Ini ayam. Ya. Sedap, Mbak. Nah, ini cucuk sayur. Ini Mak Eti buat ni. Oh, Mak Eti buat. Ya, selamat makan. Ulang tahun. Ulang tahun dah yang 9 tahun. Abang, abang nak tinggal sini ke? Boleh je. Balik, tapi ibu nak ke pasar. Mati, terima kasih banyak, Mati. Terima kasih banyak, Mati. Hari Ahad. RM8,000 ya, mileage. Gila. Abang mau main sini? Padahal kereta ni lama dah ni. Sebelah tu RM8,000. Abang nak masih api ya? Boleh, boleh. Tapi pergi dia pun best eh. Dia macam SL dulu lah. Apa? Apa nak naik kapal? Apa? Kapal apa? Apa? Even interior dia pun still perfect eh. Takkan tu je yang apa? Dia punya sudut. Arah. Oh, di belakang boleh duduk. Ni mahal ke? Kakak, you want to stay here or want to go back? Ayah want to work. Ara, Ara nak duduk sini tak? Ada tak boleh tu dalam kat mana? Ayah nak pulang. Ya, ada mainan dulu. Ayah nak pergi office ni. Ara. Ara tengok. Ara tu. Ya, okay. Okay, alhamdulillah selesai sudah hari ni makan sedap-sedap makan. So, thank you Betty.
Ha, ya, yeah, ibu kena buat pempek. Nak pergi mana? Tak boleh? Oh, okay. So, thank you semua-semua. So, hari ni ibu okay, okay, nak jom. Pergi cukit. Okay. Pempek. Abu tak dulu, ha, pempek. Sama tak dengan bahan-bahan Palembang. Right? So, thank you semua, guys. The first special time. Jangan lupa like, comment, subscribe. Bye. Jangan bagi dia bawa masa.